Ini adalah buah kacang botol. Ni yang dah tua ni. Dah tua. Kalau ambil yang kecil-kecil muda, ha, itu boleh makan sedap lah. Tapi yang ni dah tua, keras tak boleh makan. Dia cuma sesuai untuk kita jemur bagi kering ataupun bagi dia kering kat pokok. Kemudian boleh ambil dia punya ni, biji dia ni. Buka dalam ni. Biji boleh buat benih. Buka dalam ni. Dalam ni. Nanti boleh buat benih untuk tanam balik, semai balik lah. Sekejap je dia naik ni. Ni kalau beli kat kedai ni pun dalam 3, 4, 5 batang pun dah berapa ringgit dah? 2 ringgit lebih. Tanam sendiri senang naik. Siapa-siapa nak boleh roja. Saya post nanti. Ni pokok ni cara orang malas tanam. Tengok. Dia naik kat pagar je. Ni semua bunga lah ni. Ni baru kalau dia hujan dia cepat naik. Ini pokok betik. Pokok betik pun ada.